Assalamualaikum dan salam sejahtera. Agensi kerajaan yang dinamakan JCOM, COM tu ialah untuk komunikasi, J tu ialah kepala bapa. Jadi JCOM ni banyak sebar fake news atau berita palsu. Satu fake news ialah tentang pas Jcom kata PAS ni lari pada Islam tidak begitu Islamik banding dengan dulu. Dulu mengikut pengarah Jcom keluarga dia penyokong PAS. Tetapi uh, sekarang ni dia tidak sokong PAS kerana PAS ni not like before. Not so Islamic. DAP pula Uh, yang uh, partner JCOM di dalam kerajaan berkata PAS ni terlampau islamik banding dengan masa Ustaz Fadil Noor ataupun Tok Guru Nik Aziz masa, masa mereka masih hidup uh, PAS lebih liberal sekarang ni PAS ni dah ekstremis dah PAS ni macam Taliban jadi dua pihak dia dalam kerajaan JCOM kata PAS ni lari pada Islam tidak begitu Islamik DAP pula kata PAS ni terlampau Islamik anyway satu berita palsu fake news ialah tentang PAS meninggalkan perjuangan Pakatan Harapan itu tidak betul PAS tak pernah duduk dalam Pakatan Harapan PAS duduk di dalam uh, pakatan rakyat PR bukan PH dan pas duduk di dalam pakatan rakyat kerana janji PKR dan DAP untuk melaksanakan reform atau reformasi ataupun perubahan di dalam kerajaan <tuh> tapi apabila pakatan rakyat memerintah Selangor Uh, dan of course Penang dan sebagainya nampak macam uh, pakatan, kerajaan uh, Selangor pakatan ni teruk lagi pada kerajaan dulu, kerajaan AMNO banyak projek-projek, kontrak diberi kepada kroni-kroni mereka kontrak pasir misalnya semua geng-geng menteri besar dulu uh, yang mendapat projek dan uh, mereka nak guna 100 juta duit kerajaan negeri untuk kegunaan parti, parti PKR. Dan ini ditentang oleh uh, Menteri Besar semasa itu Tan Sri Khalid. Dia tidak benar kontrak dan projek dan 100 juta duit kerajaan negeri diberi kepada parti. Tapi duka citanya ahli EXCO yang sekarang menjadi Menteri Besar Selangor telah beri banyak projek pasir dan kontrak kepada geng-geng dia. Dan uh, Tan Sri Khalid tak puas hatilah dengan ni sebab salah guna kuasa dan ini juga melibatkan rasuah. Akhirnya mereka singkir Khalid kerana Khalid ni uh, tak setuju dengan uh, concession pasir ataupun projek dan kontrak diberi kepada orang parti atau kroni parti. Dan uh, walaupun PKR tekan Khalid suruh beri 100 juta, Khalid tidak beranjak. Khalid refuse to to use state's money for party activities. Akhirnya mereka gulingkan Tan Sri Khalid. Dan uh, PAS tidak setuju dengan tindakan pakatan atau tindakan PKR dan DAP untuk menjatuhkan Khalid. Jadi PAS tak sokong. Apabila PAS tak sokong usaha untuk singkirkan Khalid, mereka tendang PAS keluar dari Pakatan Rakyat. Dan mereka bentuk satu gabungan baru yang dipanggil Pakatan Harapan. Tapi PAS tidak dibenar menyertai gabungan baru. Sebaliknya PKR dan DAP suruh Tim B di dalam PAS Ataupun kita panggil Anwarista, Dia ada geng Anwar dalam PAS tu Kita panggil Anwarista Ataupun Anwarina Geng Anwarina atau Anwarista ni Disuruh keluar dari PAS dan buka parti baru Parti Amanah dan kononnya parti amanah ni akan menjadi parti yang yang akan mengganti PAS akan ambil alih kedudukan PAS sebagai parti Islam. Mereka rasa sekiranya parti amanah duduk di dalam aa, pakatan harapan, PAS duduk di luar sebagai parti solo, akhirnya PAS akan mati dan penyokong-penyokong PAS akan sokong parti amanah. So dengan sendiri pas ni akan uh, hapus tapi tidak berlaku. Sebaliknya yang uh, hidup segan mati tak mau ialah parti Amanah. Pas bertambah kuat. Walaupun solo walaupun duduk di luar kerajaan. Jadi usaha untuk matikan pas dan ganti pas dengan parti Amanah Gagal Dan sampai hari ini Parti Amanah ni Tidak ke mana Tidak mana matlamat mereka Untuk Amanah mengganti PAS ni Tidak berjaya Tidak tercapai Apabila uh, Mahathir Bertembung dengan uh, Najib Tun Razak Dan akhirnya Najib Keluar dari uh, UMNO dan menubuhkan Parti Baru, Parti Peribumi Bersatu kerana tindakan Amno uh, atau Najib terhadap Mukris dan uh, Muhyiddin Yassin maka Mahathir pun protes, Mahathir pun tidak puas hati dengan tindakan Amno, tindakan uh, Najib dan juga Ahmad Zaid Hamidi dia keluar dari Amno, dia buka Parti Baru untuk tentang AMNO. Matlamat dia sama macam PKR dengan DAP ya. PKR dengan DAP matlamat menubuhkan Parti Amanah ialah untuk mengganti PAS. Mahadzir menubuhkan Parti Peribumi Bersatu untuk ganti AMNO. Sebab Mahadzir rasa AMNO uh, ni sudah beyond repair, sudah tidak boleh diselamatkan dan uh, umno akan kalah teruk dia dalam PRU 14. Ya dan maknanya Melayu perlu satu landasan baru, platform baru ataupun parti baru untuk meneruskan perjuangan uh, nasionalisme Malay nationalism. Jadi dengan PAS memperjuangkan uh, political Islam dan uh, parti pribumi bersatu memperjuangkan nasionalisme Melayu maka they make perfect partners dan uh, mustahil a uh, AMNO dan juga PAS uh, boleh survive uh, boleh terus berjaya dengan uh, maknanya satu parti Melayu baru dan satu parti Islam baru mengambil alih tapak pas dengan uh, UMNO. Tapi, uh, duka ceritanya, Anwar bertindak untuk menggulingkan Mahathir. Jadi, Mahathir bila nampak Anwar ni nak matikan dia, maka uh, dia lebih baik maknanya the whole government collapse. Mahathir tidak akan letak jawatan, Mahathir tidak akan serah kuasa ke Anwar. Kalau Anwar nak rampas kuasa, maka Anwar perlu lawan. Lawan Mahathir untuk mendapat kuasa. Jadi uh, akhirnya Parti Peribumi Bersatu keluar dari Pakatan uh, Harapan dan mereka bentuk gabungan baru. Satu kerajaan baru, kerajaan gabungan. Jadi usaha uh, Pakatan Harapan untuk mengguna parti pribumi sebagai parti Melayu yang mengganti AMNO dan menggunakan uh, parti Amanah juga sebagai uh, parti baru yang mengganti PAS gagal. Mereka tidak berjaya nak ambil nak ambil alih tapak PAS dan juga uh, tapa amno so the the plan was uh the islamists uh and the nationalists akan berpindah sokongan dari pas dan amno dan akan menyokong pakatan harapan melalui uh, parti amanah dan parti peribumi badai has failed. akhirnya Uh, amanah masih duduk dalam pakatan, pribumi tidak lagi duduk di dalam pakatan, dan uh, sokongan orang Islam dan orang Melayu tidak lagi bersama pakatan. So the plan to replace traditional Islamic party and traditional Malay party sudah tidak berjaya. Jadi Apabila AMNO pula menderhaka kepada parti peribumi selepas mereka dah ha, menubuhkan satu ha, kerajaan baru kerajaan bersama mereka cuba matikan parti peribumi dan juga PAS maka akhirnya bila datang PRU 15 ha, bukan PAS dan peribumi yang mati AMNO yang mati jadi UMNO nampak langkah mereka untuk menikam uh, PAS dan juga Peribumi satu langkah yang silap, backfire dan uh, mereka yang uh, hilang kuasa dan bukan PAS ataupun uh, Parti Peribumi. So now untuk menyelamatkan uh, riwayat mereka AMNO join Pakatan Harapan dengan harapan yang AMNO ni akan menjadi parti Melayu yang baru di dalam pakatan di mana dulunya parti pribumi bersatu hari ini diganti dengan AMNO sama macam dulu PAS parti Islam dalam pakatan diganti dengan parti Amanah tapi kedua-dua parti amanah dan juga amno di dalam pakatan gagal mendapat sokongan pengundi orang Islam atau pengundi Melayu dan ini merungsingkan mereka dan enam pilihan raya negeri yang akan datang ni akan menjadi ukuran yardstick ada tidak amanah dan amno masih relevan kepada pakatan harapan kalau sekiranya amana dan amno gagal mengambil alih tapak uh, pribumi dan juga pas maka pakatan kena uh, reset. Dia punya objektif dan objektif mereka akan ya, mereka akan terpaksa mencari jalan untuk membuat satu pakatan dengan uh, pribumi dan juga pas. Sebab selagi pribumi dan pas duduk di luar kerajaan sebagai pembangkang, maka sukar untuk Pakatan Harapan memenangi cukup kerusi untuk bentuk kerajaan. Hari ini, Pakatan Harapan tidak mempunyai simple majority. Dan majority yang mereka terima ni ialah dengan Ehsan, Sabah, Sarawak dan Barisan Nasional. Tapi sekiranya kali ini atau pilihan raya akan datang, Barisan Nasional tidak mampu mempertahankan 30 kerusi, mereka jatuh di bawah 20 kerusi dan Sabah Sarawak akan melihat ni sebagai UMNO is on the way out ataupun Barisan on the way out dan uh, Sabah Sarawak tidak uh, maknanya teragak lagi untuk membentuk kerajaan baru bersama perikatan nasional. Sabah Sarawak tak kisah. Perikatan nasional ke, pakatan harapan ke, barisan nasional ke, asal uh, asalkan kerajaan baru yang mereka bentuk ni uh, ada faedah, ada benefit kepada Sabah Sarawak. Sabah Sarawak ni hanya fikir tentang uh, kepentingan negeri mereka. Siapa mereka uh, bergabung untuk bentuk kerajaan, uh, it doesn't matter, tak timbul. So the issue now is, enam pilihan raya negeri yang akan datang ni, akan menjadi uh, test case atau ukuran, adakah UMNO is coming back, or UMNO is going away forever. Dan sama juga dengan uh, Parti Amanah, Parti Amanah ni mereka pun terima kerusi ehsan dari partner mereka dalam uh, pakatan sekiranya Amanah uh, bertanding tiga penjuru misalan Amanah is finish Amanah is wipe out so Amanah ni berharap charity ehsan uh, dari partner mereka iaitu DAP dan PKR dan sekiranya katalah amanah uh, dan juga amno dan juga perikatan uh, bertembung tiga penjuru amanah akan jadi macam uh, parti Mahathir baru mereka bukan sahaja akan kalah tapi akan hilang deposit di dalam uh, tiap-tiap kerusi yang mereka tanding so <coughs> there is a current situation isu dia amanah hanya untuk, uh, sepatutnya lah, hanya untuk mengganti PAS tapi mereka gagal. So Amanah is no longer relevant dan isu kata Amanah ni, uh, mereka lari dari PAS mana pemimpin Amanah membuka parti baru, lari daripada uh, PAS oleh kerana PAS ni uh, rapat dengan AMNO. Mereka Amanah ni tolak PAS ni nak berkolwat dengan AMNO. Jadi Amanah tolak PAS kerana PAS ni menderhaka. PAS ni boleh dikatakan bekerjasama dengan musuh Islam. Musuh Islam tu mengikut Amanah. ialah AMNO. AMNO ialah musuh Islam. Jadi PAS ni bekerja dengan musuh Islam. Amanah tak boleh terima. Jadi Amanah ni dia orang lari dari PAS buka parti baru untuk mempertahankan perjuangan Islam dan bukan gadaikan perjuangan Islam dengan uh, berpakat dengan AMNO. So sekarang ni sudah terbalik. Sekarang ni Amanah pula yang berkolwat dengan AMNO. Jadi apa alasan Amanah nak guna? Sebab apa Amanah ni pemimpin PAS yang lari daripada PAS buka parti baru kerana mereka tidak setuju yang PAS ni berpakat dengan AMNO. Hari ni Amanah yang berpakat dengan AMNO. So the justification of having Amanah, justifikasi untuk menubuhkan Amanah sudah tidak ada lagi. Kalaulah amanah kata mereka lari dari PAS dan mereka buka parti baru kerana tak sokong tindakan uh, PAS kerja dengan AMNO, maka hari ini bukan PAS yang kerja dengan AMNO, amanah yang bekerja dengan AMNO. So credibility uh, amanah ni is gone dan susah amanah nak mempertahankan hujah-hujah uh, mereka yang matlamat mereka murni dan uh, mereka bertindak berdasar kepada prinsip that no longer applies so the very existence of amanah is now being questioned dan sekiranya mereka kata amanah ni diperlu untuk tarik sokongan orang Islam samalah macam kata amno ni perlu untuk menarik sokongan orang Melayu apabila perikatan dan bukan barisan yang orang Melayu sokong hari ini. Assalamualaikum. Salam sejahtera.